What's up gang? Hari ni kita ada owner Suzuki Swift kat sini. Datang daripada Kelantan tau. Datang ke Vision Auto Sunway untuk kedatangan Tajimasan tadi. Ini nak interview dia untuk dia punya build. Okay bang, boleh cerita sikit tak abang punya build untuk Suzuki Swift ni? Okay, first kali saya Mak Saifuddin, saya daripada Kelantan. Kereta ni first kali saya convert pada Swift Sport lah, M16A manual pada awalnya. Lepas tu bila saya naik dalam 2-3 bulan, saya rasa power macam kurang. Tak cukup power. Tak cukup power. Saya tukar M18NA dulu. Pun saya rasa macam dia dah okey, cuma kepuasan hati tu Tak puas, still tak puas tu. Okey, so saya on-kan turbo lah macam sekarang lah. So saya dah running kereta ni dalam 2 tahun, so tak ada masalah apa. Dan kereta ni transmisi manual, 5 speed, sequential. Jadi kita akan tunjuk korang the inside and outside of the car juga. Okay, and final question bang. Untuk owner-owner Suzuki Swift yang nak buat build macam abang, contoh dia nak masuk bawa on turbo, apa nasihat abang boleh share kat diorang? Okey, so siapa yang berminat, kebanyakan memang semua orang nak lah. Ramai yang tanya berapa kos, macam mana nak buat. Benda ni simple je. Nak buat, kena cukup dia punya barang yang diperlukan lah. Kadang-kadang ada customer yang bajet, saya nasihatkan supaya go dululah sampai cukup bajet, baru buat sekaligus. InsyaAllah enjin akan okey. Kadang-kadang dia buat tak cukup barang, power jalan, enjin problem lah. So korang dengar tu guys, untuk geng-geng yang masuk bawa on turbo ni, kalau korang tak cukup lagi, tak cukup bajet ke, tak cukup ilmu lagi, korang make sure cukupkan semua, buat sekaligus. Jangan buat sikit-sikit. Kalau tidak nanti korang ada banyak masalah, nanti pening kepala. Alright, so thank you so much bang. Thank you untuk share abang punya experience. Jumpa lagi in the next episode. Ciao.